Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam edisi MG 28 Ogos 2018. Setiausaha Agung Parti Amanah Negara Muhammad Anwar Muhammad Tahir mengkritik dan menyindir calon MCA pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Dun Balakong Tan Chi Tiong kerana keluar berkempen di atas lambang parti sendiri dan bukannya lambang bersama iaitu Barisan Nasional. Beliau membuat perbandingan dengan calon Pakatan Harapan iaitu Wong Siew Kee yang dikatakan bertuah kerana calon pertama yang bertanding atas lambang bersama iaitu Pakatan Harapan dalam pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Balakong. Muhammad Anwar juga mengucapkan selamat jalan atau bon voyage dalam bahasa Perancis kepada MCA dalam menempuhi perjalanan politik yang lebih sukar sendirian kerana MCA seolah-olah meminggirkan Barisan Nasional dan menunjukkan tanda perpecahan dalaman parti. Kedai Rakyat Satu Malaysia, KR1M yang diperkenalkan Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini akan dijenamakan semula sebagai Kedai Harapan bagi memastikan matlamat asalnya menangani kos sara hidup rakyat tercapai khususnya kepada rakyat golongan B40. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Datuk Saifuddin Nasution Ismail menjawab soalan tambahan Senator Datuk Muhammad Suhaimi Abdullah seterusnya mengesahkan kemungkinan Kedai Rakyat Satu Malaysia akan diteruskan dan diganti dengan Kedai Harapan susulan penerimaan rakyat khususnya di luar bandar yang amat menggalakkan. Walau bagaimanapun, menurut Datuk Saifuddin, kerajaan tidak mengekalkan dengan dua pemain utama di sebalik kedai rakyat itu tetapi akan dibuka kepada pemain lain yang ditentukan berdasarkan pertimbangan perniagaan, mempunyai keupayaan kewangan dan pengalaman. Filem Hantu Kak Limah arahan Mamat Khalid mencatat sejarah dan rekod tersendiri dalam industri perfileman tempatan apabila dilaporkan mencatat kutipan lebih RM32.5 juta sejak mula ditayangkan 9 Ogos lalu sehingga kini. Dikatakan kutipan filem Hantu Kak Limah terbitan bersama Astro Shaw dan Infinitus Gold itu menjadi satu penanda aras yang sangat tinggi dan amat sukar untuk disaingi oleh mana-mana penerbit filem tempatan selepas ini. Menurut penerbit filem Hantu Kak Limah, Gayatri Sulin Pillai dari Infinitus Gold, nama Mamat Khalid sebagai pengarah itu sendiri turut memberikan kesan dan pengaruh besar terhadap filem ini kerana Mamat Khalid adalah seorang pengarah yang sudah ada peminat setia serta pengikut sendirinya dan pembikinan filem komedi itu tidaklah semudah yang disangka. Sekian dahulu edisi MG untuk kali ini. Jangan lupa untuk terus layari portal kami di www.malaysiagazette.com dan subscribe kami di YouTube untuk informasi terkini anda. Aplikasi MG juga boleh dimuat turun di Google Play dan App Store. Saya Zazrina Zainuddin untuk MGTV.